hari minggu tak ke mana-mana. Jadi ada video lah. Kerja hari ni untuk penuhkan video. Satu video setiap hari. Buat-buat kenangan. Okay, nak pergi si minyak dulu. Hari ni memang buat kerja apa pun itu. Buat almari. Kas si minyak. Meredah jam lepas makan dekat coffee break tadi. Sekarang sudah jam. Hadap je lah. Ambil je kilo. Hai. Boleh menang lagi kah? InsyaAllah cikgu. Menang lagi cikgu. Ha? Menang cikgu ke iPhone lah. Cikgu boleh main iPhone menang. Thank you.
menang. Video je. Video. Beri. Sekolah Menengah Chong Hua ada perlawanan bola jaring. Ini mesti jalan berdungan kan? Masa korang.